Kerajaan secara dasar bersetuju dengan cadangan FELDA untuk melupuskan sebahagian pinjaman peneroka berjumlah RM8.3 bilion. Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dilantik sebagai Timbalan Perdana Menteri, manakala Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein yang memegang portfolio Menteri Luar kini berstatus Menteri Kanan. Malaysia pada Rabu merekodkan 7,097 kes baru COVID-19, 4,863 kes sembuh dan 91 kematian. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.